Sedekah kepada mak dan ayah. Saya pernah jumpa satu hamba Allah gaji 8,000. Saya tanya dia, berapa bagi kepada mak dan ayah? Tuan-tuan tahu apa jawapan dia? 10 sen pun dia tak mampu, Ustaz. Saya pun takat ni, dia tunjuk. Saya kata hasbunallah wa ni'mal wakil. Bukan duit kamu tak cukup, Allah tak berkat sesin pun duit kamu. Ni hamba hidup sekarang ni. Engineer KL lah 8,000. Memanglah tak mewah sangat, tapi takkan RM100 tak boleh suar dekat mak ayah. Orang, tuan-tuan, sedekah yang paling tinggi dalam dunia ni ialah sedekah kepada kaum kerabat. Tuan-tuan tak duduk sibuk Palestin, tuan-tuan tak duduk sibuk nak masuk korban. Kalau apa nama ni, tahun tu RM100 pun tak pernah bagi kat mak ayah. Dia duk sibuk korban Palestin. Ni dia punya duk impun duit sebulan 100, duk bagi 100, esok cukup seekor kambing. Mak ayah tak pernah bagi. Rugi. Apa lagi kebaikan yang kita harapkan daripada seorang anak yang tidak mengerjakan sembahyang? Maka tak ada kebaikan. Sebab satu orang manusia bila dia tak sembahyang, dia buatlah 1000 kali umrah, dia bacalah Quran sehari 30 juzuk, dia bersedekahlah sebulan 50,000 pun, nescaya kesemua ibadat dia tidak diterima dan ditolak mentah-mentah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, apa kunci Allah terima semua jenis ibadat? Salat. Saya nak ajak tuan-tuan berfikir satu benda. Daripada kecil saya berfikir dan tiada jawapan sampai malam ni. Pendek aja, iaitu lepas semua orang masuk syurga, takkan ada siapa yang keluar. Mustahil. Maka kita pun tinggal di dalam syurga selama-lamanya. Baju kita tak rosak, muka kita tak kedut, umur kita tidak bertambah, muda selama-lamanya, sihat selama-lamanya, kaya selama-lamanya, mulia selama-lamanya. Lepas 1,000,000 tahun duduk dalam syurga, sampai bila? Tambah 1,000,000 tahun lagi. Selepas 10 juta tahun duduk dalam syurga, sampai bila? Sampai jadi apa? Tambah 100 juta tahun lagi. Selepas 100 juta tahun duduk dalam syurga, sampai bila? Selepas 1,000,000,000 tahun di dalam syurga, sampai jadi apa ya Allah? Kalaulah duduk dalam syurga selama-lamanya pun akal sudah tidak boleh berfikir, apatah lagi yang duduk dalam neraka wal'iyadzubillah selama-lamanya. Allah bagi tahu dekat kita, semayang itu mencegah daripada fahsyak dan pasal apa? Sampailah umur 50 ni, aku tak boleh tinggal lagi di mungkar. Ini bukan Ustaz Nizam habaq, Allah habaq. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Awak sampailah, aku tak boleh jadi orang baik. Aku duk hasad lagi, aku duk dengki lagi, aku duk kata kat orang lagi, aku duk ribah lagi, aku duk tak boleh tolong orang fakir lagi. Jadi tanda tanya, semayang aku ni Allah terima ke tak? Sebab datang hadis daripada Nabi SAW, apabila seseorang itu selesai daripada salat, datang malaikat hafazah, dia akan buat naik semayang kita. Tuan-tuan pernah dengarkan hadis tu? Jika semayang ni tak terima, maka dilemparkan kembali kepada orang yang empunya semayang, seperti mana kain buruk, kata Nabi SAW. Allah terima ke semayang aku? Ustaz, kita kena husnuzan. Memanglah husnuzan, tapi Allah bagi kita tanda. Benda ni tuan-tuan, saya bawa benda ni nak bagi tahu, ada tak kita rasa takut dalam hati kita? Orang beriman bila diingatkan, hati dia rasa takut dia. Pernah tak kita duk buka Quran, kita baca, ayat mata kita keluar. Ketika ditanya sama seorang yang duduk di majlis, mana yang lebih utama di hari Jumaat, banyak baca Quran atau banyak bersalawat? Beliau langsung menjawab dengan tegas,
sebaik-baiknya di hari Jumat khususnya lebih baik banyak bersalawat kepada Nabi Muhammad daripada banyak membaca Al-Quran. Apa alasannya? Karena kata beliau, itulah permintaan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akthiru alayya minas salati fi yaumil jumu'ah. Banyak salawatlah kepadaku di hari Jumat. Kenapa khususnya di hari Jumat? Karena setiap hari Jumat Rasulullah SAW bisa mengenal salawat kita. Ada malaikat yang punya tugas membawa salawat kita kepada Nabi Muhammad di Madinah. Ya Rasulullah, ini salawat si fulan dari Solo, ini salawat si fulan dari sana dari sini. Dan Rasulullah SAW bisa mengenal nama kita karena kita bersalawat khususnya di hari Jumat. Ini keistimewaan yang saya harap jangan disia-siakan. Pagi berdiri, duduk dimanapun kita berada, terus kita bersalawat. Baki Sayyiduna boleh, tidak baki Sayyiduna boleh. Mau yang panjang boleh, mau yang pendek boleh. Mana yang anda suka, silahkan. Sebanyak-banyaknya salawat. Dijamin dengan banyak salawat, selain kita menjadi dekat manzilatan inda Rasulillah, dekat posisi kita bersama Rasulullah SAW, kita akan terjamin mendapatkan syafaatnya Nabi Muhammad SAW, diampuni dosanya, dijaminkan husnul khatimah, diselamatkan dari kematian mendadak, diangkat segala kesusahan, dihilangkan segala kesulitan, dilunasi hutang, disembuhkan penyakit. Banyak kemanfaatan daripada salawat. Kalau saya sebutkan manfaatnya, saya perlu khutbah berkali-kali untuk tuntaskan betapa manfaat dan keutamaan daripada salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup firman Allah, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Makanya perintah Allah kita selalu berkata sallallahu alaihi wasallam atau Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim taslima. Kita tidak akan mampu membalas jasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jujur saja jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, salah satu ikhtiar setiap saya berkesempatan ke Solo, wajib bagi saya mampir ke masjid ini. Buat apa? Tidak ada urusan dunia, tidak ada kepentingan, hanya berkeinginan menjaga silaturahim kepada keluarga Nabi Muhammad. Itu saya lakukan karena Nabi Muhammad. Saya ingin nanti di hari kiamat beliau memanggil saya, inilah hamba yang suka menjaga keluargaku, yang suka silaturahim kepada keluargaku. Itulah hadiah yang kita mampu memberikan kepada Rasulullah, mencintai keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi bakal dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai satu saat insya-Allah kita termasuk yang mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat. Mulai hari ini panggillah istri kita dengan panggilan yang buat dia bangga. Saya baru tahu hadis memanggil istri itu sayang itu setelah 8 tahun kawin. Saya baca siang hari, aduh rupanya manggil istri itu sayang. Malamnya pulang ceramah masih di Medan, jam 12 malam, ku ketuk pintu pagar, tik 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 tik, praktekkan langsung hadis ya enggak? Sayang, yang tik tik tik, buka pintu sayang. Setengah jam enggak dibukanya. Pegal nunggunya, pegal. Mau kembali lah, aduh sayang, buka pintu. Akhirnya kembalilah panggilan lama, woi pintu woi. Baru dia keluar gosok-gosok mata. Tadi kok kayak dengar dalam tidur, kayak mimpi ada orang manggil sayang, sayang. Saya bilang memang aku lah itu. Ya abang panggil sayang. Ya baru tadi pagi tahu hadisnya. Tapi lebih baiklah daripada nggak pernah sama sekali. Dia bangun, dibukanya pintu pagar tuh gemetar dia. Ku tengok orang sebelah udah dibuka gorden. Orang sebelah tuh mungkin bingung dia kan, apa Ustadz di malam ini mabuk? Sejak itu saya panggil istri saya sayang. Sudah 28 tahun perkawinan. Kalian panggillah istri kalian sayang. Bisa. Ada satu orang tua umur 82 tahun, kakek-kakek, jumpa sama kawan lamanya SD, macam saya dengan Pak Bukhari lah jumpa. Ih,
Saya beritahu, mau jua-jua. Kamu tergujur kanan. Masih hidup kamu? Masih. Tinggal kita berdua yang hidup. Semua yang lain sudah game over. Rekam ke rumahku ya. Datang ke rumahku ya. Datanglah ke rumah. Sampai rumah kakek ini. Mau kamu minum kopi? Mau. Dipanggilnya lah istrinya. Sayang, buatkan kopi sayang. 2 sayang. Yang banyak gulanya, yang manis ya sayang. Buatkan kopi. Gak lama keluar nenek-nenek umur 70. Diletakkanlah kopi itu. Ini bang kopinya, silakan diminum. Kata kakek ini. Terima kasih sayang. Istrinya masuk. Kawannya itu cemburu. Sudah setua ini kamu masih panggil istri sayang. Romantis sekali rumah tangga lu. Apa dia bilang? Aku lupa namanya. Kalau salah panggil nanti tersinggung dia. Jangan kita panggil istri sayang kalau udah pikun. Sekarang lah, ya kan? Itu saya nak share benda ni pada tuan-tuan. Yakinlah pada Allah memakbulkan doa-doa kita. Dan saya harap pada tuan-tuan yang sedang mengikuti program kita ini, tolonglah hafaz doa ni, zikir ini, mudah-mudahan letak di mulut saja. Bila kita nak berhajat, kita baca. Bila kita berhajat, kita baca. Dan saya bagi tahu bahawa saya baca doa ini adalah setiap kali selepas saya sembahyang. Tak pernah saya tinggalkan doa ini supaya dia jadi sebati dengan lidah saya, sebati dengan jiwa saya. Baik, untuk pelajar-pelajar semua yang berada di studio dan juga yang berada di rumah, sekarang ikut saya baca. Ambil ijazah ni daripada lidah mulut saya insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Tandakan situ, berhenti situ. Biar selaras semua. Kita ulang balik. La ilaha illallah. Al-Azimul Halim. La ilaha illallah. Rabbul Arshil Azim. La ilaha illallah. Rabbus Samawat. Wa Rabbul Ard. Wa Rabbul Arshil Karim. Baik, jadi saya tandakan di tempat yang berhenti, tuan-tuan berhenti, tuan-tuan bacalah di situ. Ustaz, kalau saya nak sambung terus boleh tak? Terpulang, silakan. Baik, pada penonton di studio, boleh ulang balik. Juga penonton di rumah, boleh ulang balik bersama-sama dengan penonton di studio. 1, 2, mula. Baik, jadikan dia ini sebagai zikir harian, iaitu selepas setiap kali sembahyang fardu kita baca. Dan yang kedua, kita baca doa ni, zikir ni sebelum kita mula berdoa. Ini tuan-tuan, insya-Allah yang ini sangat saya amalkan dan Allah Taala mustajabkan. Banyak kenangan-kenangan saya dengan zikir ni, menakjubkan tuan-tuan. Yang saya rasa tak perlulah saya ceritakan di sini betapa mustajabnya kalau kita mengamalkan secara istiqamah.